Kemudian hadis yang seterusnya iaitu hadis yang ke-25 merupakan hadis yang ada lagi Hadis yang terakhir insya-Allah dalam bab ni dalam bab dipanggil bab fi bayani kasrati turuqil khair. Itu hadis yang ke-25 iaitu hadis daripada Abu Musa radhiyallahu anhu an-nabi an sallallahu alaihi wasallam qala على كل مسلم صدقه قال ارايت ان لم يجد قال يعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق قال ارايت ان لم يستطع قال يعين ذا الحاجه الملهوف قال ارايت ان لم يستطع قال يامر بالمعروف او الخير قال ارايت ان لم يفعل قال يمسك عن الشر فانها صدقه متفق عليه Daripada Abu Musa radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda ke atas wajib ke atas setiap-tiap orang Islam itu sedekah. Sedekah. Mana kalaulah kita ada harta sedikit ke banyak ke maka menjadi kewajipan ke atas kita ni sedekah. Mengikut kemampuan seorang tadi. Alladzina yunfiquna fis-sara'i wad-dara'i orang yang infak dalam keadaan dia senang dan juga dalam keadaan dia susah dua-dua keadaan yang senang cara senang dia yang susah cara susah dia infak juga maka bila dengar je macam tu tu Abu Musa Al-Sya'ri qal dia kata kalau bagaimanakah pandanganmu jika sekiranya seorang itu tak ada nak sedekah tak ada. Tak ada barang nak sedekah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, boleh dia buat apa-apa benda barang daripada hasil tangan dia. Kemudian barang tadi boleh beri manfaat. Kemudian manfaat tadi dia berilah kat orang sedekah pun boleh juga. Maknanya dia buatlah apa-apa yang mana contoh dia buatlah pinggan ke, ataupun dia buatlah apa-apa benda yang dapat beri manfaat pada orang kemudian dia niat sedekah untuk orang tadi dah boleh juga kemudian Abu Musa tanya lagi kepada Nabi kalaulah orang tu tak mampu nak buat bukan semua orang pandai buat contohlah kita kata nak basuh pinggan dia perlukan span orang ni pandai buat span ha, dia buat span dapat empat nak buat span pun tak pandai macam mana? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kalaulah dia tak boleh nak buat barang daripada dia, kemudian dia nak sedekahkan barang untuk bagi manfaat pada orang tak boleh Maka dia bantulah orang yang memerlukan. Orang yang sangat memerlukan pergi bantu orang tadi. Dia tengoklah orang tadi bawa nya barang berat nampak. Dia pergi dia, Pakcik, boleh tak saya tolong?" Bantu orang tadi pun dikira sedekah juga. Tengok jauh kereta pak cik tadi bawa lah. Cebek lah barang berat tadi. Tengah panas pula tu. Gimana? Pak cik mari saya tolong bawa sampai kereta sampai naik kereta. Maka itu pun dikira dia sedekah juga. Andai kata seorang tu kata saya pun sakit juga, nak angkat barang pun tak larat. Maka Abu Musa Syari pun ditanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau seorang tadi tak mampu juga nak buat itu, nak tolong orang pun tak mampu. <coughs> Maka Nabi bagi tahu buatlah apa dia. Suruhlah orang buat baik Kalau kamu tak boleh nak buat Kamu suruhlah orang buat baik Buat baik tu memang kena buat dah Tapi kena suruh orang buat baik Kemudian kalau tengok orang buat jahat Larang dia Mana buat Buat baik tak mampu. Minta orang buat baik. Orang tu buat baik, kita dapat ganjarannya. Kalaulah seorang tu tak mampu juga, maka Nabi bagi tahu yumsiku 'ani syarri fa innaha sadaqah. Kalau tak mampu juga nak suruh orang buat baik, jangan buat jahat. Itu je. Jangan buat jahat. Ini kita buat baik pun tak nak, suruh orang buat baik pun tak nak, buat jahat. Buat zalim pada orang. Sepatutnya kalau kita tak mampu, janganlah. Apatah lagi kalau kita nak mengata orang. Sebab itu tuan-tuan Mika Asman Ta'ala. Yang sebelum ni, hadis sebelum ni. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut. Faman lam majid fa bi kalimatin tayyibah. Orang ni, dia tak mampu nak tolong orang. Dah lah tak mampu. Dia keluarkan kata-kata nista pula tu. Ataupun orang ni nak buat baik. Dia bagi tahu ke orang ni, jangan pergi buat baik. Lepas tu dia keluar Nak buat baik konon Eh Boleh Dalam Quran Allah SWT sebut Qawlum ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha Perkataan yang baik itu lebih baik daripada sedekah yang disusuli dengan sakit hati. Adapun seorang tadi dia sedekah juga. Dia sedekah. Tapi dalam sedekah tu dia sebut. Ha, lepas ni jangan lupa kerja. Oh tangan ada malah kerja pula. Ha. Eh dia memang kerja. Nak mengumpul sedekah bagi je lah. Dia kerja. Cara dia kerja. Yang kita kenapa kita nak susuli dengan perkataan ni. Menyakitkan hati orang. Elok kita buat baik. Benda tadi. Hapuskan kebaikan kita. Sebab itu Nabi SAW bagi itu. Kalaulah kamu tak boleh nak suruh orang baik. Maka kamu janganlah buat jahat. Itu je. Stop mulut kita daripada ni. Kenapa banyak kejahatan daripada mulut? Banyak. Fitnah ke mengumpat, banyak daripada mulut. Sebab itu tuan-tuan, sebab sedekah orang datang minta kat kita, kita tak mampu nak bagi dia, kita jangan condemn dia, jangan cakap. Kalau kita tak mampu, kita senyap, kita doa je baik. Ini sunnah. Kalau kita ada, kita bagi. Jangan kita sesuli dengan perkataan yang menyakitkan hati orang tadi. Hmm. Ini tuan-tuan dimikirkan -tuan, Rasulullah Ta'ala. Seorang datang pada Aisyah radhiyallahu anha. Dia datang. Minta. Aisyah hadir dia bagi. Aisyah kata, okey tunggu, tunggu. Aisyah pun bagi. Dalam masa, dah Aisyah dah bagi. Kemudian Aisyah doa pula. Doa lagi. Orang tu pun pelik. Dah lah bagi, kemudian doa lagi. Rasulullah SAW beritahu, sungguhnya apa yang aku bagi ni, dia akan hilang musnah. Lepas ni, kamu dah guna, habis lah. Tapi doa tadi, dia akan panjangan. Sebab apa, tuan-tuan dan puan-puan, ta'ala lumrah. Apabila kita buat baik dengan orang, kita bagi orang, orang tidak dia akan kenang. Kemudian dia akan doa baik untuk kita. Itu. Sahabat dia faham. Doa baik ni, dia akan berpanjangan. Bila Aisyah bagi pada orang tadi, orang tu doa. Kemudian Aisyah doa balik. Nyalas. Kenapa? Orang tu pelik. Dia kata kenapa? Kenapa? Apa yang aku bagi kepada kamu ni, ini semuanya akan lenyap. Tapi doa kamu tu dia akan kekal. Jadi aku nak lebih baik lagi. Aku bagi pada kamu ni buat baik. Tapi kamu doa kepada aku lebih baik daripada apa yang aku bagi. Aku nak lagi baik lagi daripada tu. Aku doa balik. Ini konsep orang yang beriman. Sebab itu bila kita bagi sedekah, kan? Eh? Dan kita doa, moga Allah SWT mudahkan urusan kamu. Kita doa. Kan? Eh? Dia biasanya bila kita bagi sedekah pada orang tu, orang tu akan sebut, Allah oh, moga Allah SWT mudah. Kita pun doa, ya Allah moga Allah SWT mudahkan urusan kamu. Bukan saya dunia, di akhirat saya nanti. Tuan-tuan, hakikatnya bila kita doa tadi, Allah akan hantar malaikat untuk doa, Ya Allah, bagaimana doa untuk orang tu? Ya Allah, bagilah pada orang tu.